Kita teruskan dengan the last learning outcome under subtopic 1.1, which is kita ada explain briefly the classification system. Okay, before that, kita recap balik. Kita dah belajar hierarchical classification in the previous video, which is kita dah belajar ada 8 taxons ataupun ranking, okay? Which is kita bermula dengan domain dan kita berakhir dengan species. Jadi untuk learning outcome C ni, actually kita nak fokus kepada the first two taxon ataupun ranking, which is domain dan juga kingdom. Okay, so the first learning outcome under C, which is explain briefly the classification system, which is the first system adalah 5 kingdom system. So 5 kingdom system ni adalah sistem that is proposed ataupun introduced by Robert Harding Whittaker in 1969. Okay, so Robert Harding Whittaker ni sebenarnya kita guna short form je lah nama dia, which is R.H. Whittaker. So macam mana terhasilnya 5 kingdom system ni? R.H. Whittaker dia tengok pada 3 benda. So pertama dia tengok pada level of cell organisation, yang kedua dia tengok pada types of organism, dan yang terakhir dia tengok pada modes of nutrition. Yang ni kita akan explain lebih in the next slide. And then a few years after that, okay, ada satu sistem baru yang diperkenalkan untuk menggantikan 5 kingdom system ni. Tapi dia bukan menggantikan secara total. Okay, dia menggantikan satu kingdom and then dia menambah baik lah pada sistem yang sebelum ni. Okay, which is sistem yang terbaru kita namakan sebagai 3 domain system. So 3 domain system ni is introduced by Carl Woese in 1977. So ada sesetengah buku references dia kata 1990. So it depends lah, saya ambil 1977. So dia introduce 3 domain system, which is domain ni lagi tinggi kan daripada kingdom. So selepas domain baru kingdom. Domain adalah the broadest classification. Sebab bawah domain ada 3 sahaja. Pertama domain bakteria, dan yang kedua domain archaea, dan yang terakhir adalah eukarya. Jadi kalau kita totalkan semua organism yang ada dekat dunia ni, yang paling broadest classification kita just masukkan under 3 domain ni lah, bakteria, archaea ataupun eukarya. Dan kita boleh cakap apa yang kita nampak dengan mata kasar mostly masuk bawah eukarya lah. So untuk 3 domain system ni, macam mana Carl Woese dia masukkan organism ataupun classify organism bawah 3 domain ni, dia tengok berdasarkan ribosomal RNA base sequence. Jadi untuk silibus kita tak perlu nak fokus dan tak perlu nak detailkan apa base sequence tersebut yang menunjukkan dia ni masuk bawah domain bakteria ataupun organism tersebut bawah domain archaea ataupun domain eukarya. Cuma kita perlu tahu sahaja Carl Woese ni dia buat 3 domain system ni berdasarkan ribosomal RNA base sequence. Okay, let's move on to the next slide. Okay, so dia tulis kat sini hierarchical classification ada 2 sistem. Sebelum ni saya dah cakap hierarchical classification ni ada 8 ranking ataupun taxons. Cuma kali ni punya learning outcome kita nak fokus pada 2 sistem lah. Okay, yang awal-awal diperkenalkan. Okay, so pertama sistem untuk kita classify organism ni, kita ada 5 kingdom system, which is saya dah sebut before this, introduced by R.H. Whittaker in 1969. So R.H. Whittaker ni dia classify ataupun groupkan organism tu berdasarkan 3 kriteria utama ni, and then terhasillah 5 kingdom. So jom kita tengok apa kingdom yang ada. So pertama kita ada kingdom Monera, and then yang kedua kita ada kingdom Protista, and then kingdom Fungi, and then kingdom Plantae. The last one adalah kingdom Animalia. Okay, and then for your information, R.H. Whittaker dia dah susun daripada less advanced kepada yang more advanced. Okay, lebih senang, okay, compared tu kalau susun tidak sama rata lah. So better susun daripada less advanced kepada more advanced. And then a few years after that, I would say 8 tahun kemudian, in 1977, Carl Woese dia introduce pula 3 domain system untuk replace 5 kingdom system ni, tapi dia bukan replace secara totally, saya cakap before this. So dia tengok berdasarkan 16S ribosomal RNA gene sequencing ataupun base sequence lah. Okay,
And then 3 domain yang diperkenalkan adalah domain bakteria, domain archaea dan last sekali adalah domain eukarya. Okey. Kita kembali kepada 5 kingdom system ni. Pertama kita ada kingdom Monera. Actually dulu sebelum 3 domain system ni diperkenalkan, bawah kingdom Monera ni kita ada bakteria dengan archaea. Apa itu bakteria? Apa itu archaea? Nanti kita akan tengok pada subtopik 1.2 lah untuk the next video. Okay. And then after Carl Woese introduce 3 domain system, kingdom Monera ni kita dah hapuskan lah. Which is kita pecah kepada 2. Which is dia jadi domain bakteria dan juga domain archaea. Before this, bakteria dengan archaea ni under kingdom yang sama. Tapi bila kita tengok ada beberapa perbezaan antara bakteria dengan archaea, so dia pecahkan kepada domain lah. Okay. That's why kita dapat 2 domain yang atas ni, which is sebenarnya datang daripada kingdom Monera. And then the rest of 4 other kingdom, they fall under domain yang terakhir, which is domain eukarya. So starting daripada kingdom Protista sampailah kingdom Animalia. So kita dah tak ada kingdom Monera lah. Tapi kamu kena tahu jugalah kalau tiba-tiba terkeluar ke soalan berkaitan dengan kingdom Monera, kamu tahulah sebenarnya dulu dalam dia ada bakteria dengan archaea. Tapi saya rasa mungkin tidak lah sebab kita dah ada sistem yang baru ni, which is 3 domain system. Okey, jom kita masuk secara detail untuk sistem yang pertama, which is 5 kingdom system by R.H. Whittaker. Okay, so saya kata before this ada 3 kriteria macam mana R.H. Whittaker classify ataupun groupkan organism yang ada dekat dunia ni bawah 5 kingdom. Okay, so pertama dia tengok pada level of cell organization. So adakah organism tersebut prokaryotes ataupun organism tersebut eukaryotes. Okay, untuk prokaryotes dengan eukaryotes ni, saya percaya sangat semua yang mendengar ni telah pun belajar before this. Sebab kita dah explain secara detail perbezaan prokaryotes dengan eukaryotes masa semester 1, chapter 2, cell structure and function. So kamu kena expect untuk video ni saya tak akan describe balik lah dan takkan explain dengan detail balik. Okay, just cari saja video perbezaan antara prokaryotes dengan eukaryotes untuk revision kamu sendirilah. Okay. The second criteria macam mana R.H. Whittaker classify organism under 5 kingdom, dia tengok pada types of organism. So adakah organism tersebut unicellular, which is consist of single cell ataupun satu cell, ataupun organism tersebut consist of many cells, 2 or more cells, which is kita panggil sebagai multicellular. And the last one, R.H. Whittaker dia tengok pada modes of nutrition. Ada juga sesetengah reference book dia guna types of nutrition, tapi better kita guna modes of nutrition lah, okay, supaya tidak tertukar dengan atas ni types. Okay, so modes of nutrition ni ada 2. Pertama autotrophic dan yang kedua adalah heterotrophic. Cumanya untuk autotrophic ni bawah dia adalah fotosintetik, tapi untuk heterotrophic ni kita divide lagi kepada 2 mode of nutrition dia, which is saprophytic dan juga holozoid. Jadi kalau soalan tanya apa mode of nutrition, usually kita bagi yang lebih spesifik lah, which is fotosintetik, saprophytic ataupun holozoid. Okey, kita tengok kepada kriteria yang pertama yang digunakan oleh R.H. Whittaker, level of cell organization. So sama ada organism tersebut prokaryotes ataupun eukaryotes. Barulah kita boleh masukkan dia ke dalam kingdom yang sesuai lah. Okay? So untuk prokaryotes dekat sini kita explain secara ringkas sahaja. Before this kita dah belajar prokaryotes ni dia less advanced compared to eukaryotes. And then prokaryotes ni perbezaan paling besar antara dia dan juga eukaryotes adalah prokaryotes doesn't have true nucleus. Okay, so maksudnya dengan kata lain dia punya DNA ataupun genetic material is not enclosed within nucleus. Okay, dia ada dekat dalam organism tersebut. Mungkin kawasan tersebut kita boleh panggil sebagai nucleoid region. For example untuk E. coli, okay, bakteria itu adalah prokaryotes contoh. And then prokaryotes ni dia lack of membrane bound organelles. Lack ni maksudnya dia kurang membrane bound organelles. Maksudnya organelles
yang ada double membrane lah, lebih senang. Okay, double membrane means that ada outer membrane dengan inner membrane. So kita recap balik apa je organelles yang ada double membrane. Kita dah belajar juga semester 1 chapter 2 once again. Kita ada mitochondria, kita ada nucleus, kita ada Golgi body atau Golgi apparatus, endoplasmic reticulum, dan juga untuk plant kita ada chloroplast. Okay, so prokaryotes dia kurang semua yang kita sebut tadi lah. Okay, tapi untuk eukaryotes kita ada true nucleus. So kalau kita ambil animal cell for example, kita punya DNA ataupun genetic material is enclosed within nucleus. Tidak jumpa lagi animal cell dia punya DNA ataupun genetic material dia freely dekat cytoplasm. Dia mesti duduk dalam nucleus. Okay, and then dia ada membrane bound organelles lah. Contoh yang saya cakap tadi, ada nucleus, mitochondria, chloroplast dan sebagainya. Cuma chloroplast ni ada pada plant lah, tidak ada pada animal. Okay, so settle kriteria yang pertama yang digunakan oleh R.H. Whitaker untuk classify organism under 5 kingdom. Kita tengok pada kriteria yang kedua, which is types of organism. So sama ada organism tersebut unicellular, which is made up of one ataupun single cell, ataupun multicellular made up of many cells. Yang ni kita tak perlu discuss lebih lah, semua orang faham untuk types of organism. Cumanya student selalu tertukar lah antara level of cell organization dengan types of organism ni, dia tertukar description dia. Okay, means that level of cell organization usually student tulis unicellular, multicellular sebabnya ada perkataan cell dekat sini. Tapi sebenarnya terbalik. Okay, sepatutnya level of cell organization prokaryotes ataupun eukaryotes. Okay, so take note lah yang tu. Okay, the last criteria macam mana R.H. Whitaker groupkan organism under 5 kingdom. Dia tengok pada modes of nutrition. So ada dua, pertama autotrophic dan yang kedua heterotrophic. Kita tengok dulu modes of nutrition yang pertama, autotrophic. Apa maksud autotrophic? Kita tengok point dia. Dia kata autotrophic refer kepada organism that can synthesize its own food from inorganic compound ataupun inorganic substance by using light and chemical energy. Maksudnya dengan bahasa mudahnya, autotrophic ni adalah organism yang boleh synthesize their own food. Okay, dia tak perlu makan benda lain, dia boleh synthesize dia punya makanan sendiri, tapi dengan beberapa bantuan lah. Contohnya dia ambil inorganic compound, contohnya carbon dioxide, dan juga ada presence of light. Okay, yang ini kita boleh nampak pada description ni memang refer kepada plants lah. Sebab plants dia boleh buat dia punya makanan sendiri. So untuk autotrophic ni, organism tersebut selalunya fotosintetik. Maksudnya dia boleh buat fotosintesis dan dia ada chloroplast. Okay, and then the second mode of nutrition, kita ada heterotrophic. So dia vice versa saja dengan autotrophic. Kalau autotrophic dia boleh synthesize their own food, heterotrophic ni dia tak boleh synthesize dia punya makanan sendiri. Okay, jadi bila dia tak boleh synthesize their own food, dia kena depend kepada organism lain lah untuk dia dapat makanan, okay, ataupun untuk dia makan. So dekat sini dia kata dependent on complex organic compound ataupun substances for nutrition. So kita depends pada organism hidup yang lain untuk kita dapatkan kita punya nutrition lah. Okay, so bawah heterotrophic ni dia ada saprophytic dan juga holozoid. So untuk autotrophic tadi kita ada photosynthetic, which is ini yang lebih spesifik lah. Okay, so apa maksud photosynthetic? Convert light energy into chemical energy. Yang ni bukan definition yang detail. Okay, ni just brief definition saja. So untuk organism yang fotosintetik ni, dia akan convert light energy kepada chemical energy. Contohnya kita ambil plants yang boleh buat fotosintesis. Kalau kita ingat lagi untuk fotosintesis punya equation, so kita guna
CO2 dan juga H2O. So kita dapat C6H12O6 plus O2. So carbon dioxide tambah water dapat glucose dan juga oksigen, tapi ada kehadiran light energy lah dekat sini. Okay, so without light actually photosynthesis tu tidak boleh berlaku lah, dia mesti ada light juga. Okay, and then barulah proses yang lebih detail dalam photosynthesis tu boleh berlaku. Okay, untuk heterotrophic ni jom kita tengok sebab dia pecah lagi kepada dua. Pertama saprophytic dan yang kedua adalah holozoid. Okey, apa perbezaan organism yang menggunakan saprophytic dan holozoid ni? Kita tengok saprophytic dulu. Untuk saprophytic, organism ni dia akan secrete enzyme for extracellular digestion and absorb the nutrients. Maksudnya organism ni dia tak boleh makan. Kamu bayangkan dia tak boleh makan macam manusia makan. Kita kalau makan, kita ambil makanan tersebut dan kita bawa masuk dalam mulut kan. Tapi untuk organism yang menggunakan mode of nutrition saprophytic ni, dia tidak ada ciri-ciri macam kita lah. Dia tidak ada tangan untuk bawa masuk dalam mulut dia. Mulut pun mungkin dia tak ada lah. Okay? So apa yang boleh dia buat untuk dia dapat nutrition daripada organism yang lain, dia akan secrete enzymes daripada badan dia. Secrete keluar, secrete ni maksudnya dirembeskan, so dia akan rembeskan enzim tu keluar daripada badan, and then dia akan digest makanan tersebut lah di luar daripada badan dia, bukan di dalam. That's why kita kata extracellular digestion, extracellular, luar daripada sel lah. Okay, and then lepas dia dah digest, baru dia boleh absorb nutrients tersebut. Maksudnya molecules yang lebih kecil lah, dia tak boleh yang solid punya. Okay, macam kita boleh makan contohnya cupcake kan, kita bawa masuk mulut lah, solid food. Tapi untuk saprophytic, enzim yang menggunakan saprophytic mode of nutrition ni, dia tak boleh macam tu. So dia digest dulu dekat luar and then baru dia absorb the breakdown materials. Okay, ataupun dengan kata lain absorb the nutrients lah. So dekat sini dia kata breakdown and absorb nutrient from dead organic substance. The second point untuk saprophytic, dia kata organism ni adalah absorptive multicellular. Maksudnya dia adalah multicellular organism made up of many cells, and then dia makan secara absorption lah, okay, untuk dapat nutrition. And then the second types under heterotrophic mode of nutrition, kita ada holozoid. So organism yang holozoid ni dia akan ingest organic material and digest internally. Ingest ni maksudnya dia ambil lah. So dia ambil, bawa masuk dalam badan dia, okay, and then berlakunya digestion of that organic material di dalam, okay, bukan di luar. Kalau macam saprophytic tadi, dia berlaku digestion di luar. Okay, tapi yang ni berlaku di dalam. Okay, bayangkan manusia lah, senang. Okay, kita bawa masuk makanan dalam mulut and then digestion tu berlakulah di dalam badan. Okay, and then organism tersebut juga dikenali sebagai ingestive multicellular. Maksudnya organism tersebut adalah multicellular organism made up of many cells, and then dia punya cara dia dapat dia punya makanan secara ingestion, okay? Mengambil makanan daripada luar, bawa masuk dalam badan. Kita moving on to the next slide. So ni macam mana R.H. Whittaker susun untuk kita lebih nampak. So pertama kriterianya adalah level of cell organization. So adakah living organism tersebut prokaryotes ataupun eukaryotes. So daripada kriteria yang pertama ni, dia dapat the first kingdom lah, which is kingdom Monera. So sebenarnya semua organism yang fall under kingdom Monera, dia adalah prokaryotes. Contohnya macam bakteria dengan archaea. And then after that, daripada eukaryot ni, kita tengok kepada kriteria yang kedua yang digunakan oleh R.H. Whittaker, which is types of organism. So whether that organism adalah unicellular ataupun multicellular. So dekat sini, untuk the second kingdom, which is kingdom Protista, ada sebahagian spesies yang unicellular dan ada juga yang multicellular. Tapi mostly unicellular lah.
And then after that baru multicellular organism. And then R.H. Whittaker dia menggunakan kriteria yang ketiga, which is mode of nutrition. Which is mode of nutrition kita tahu ada dua, autotrophic dan juga heterotrophic. And then bawah autotrophic kita tahu ada photosynthetic, and then bawah heterotrophic kita ada saprophytic dan juga holozoid. So daripada photosynthetic mode of nutrition ni kita dapat kingdom yang ketiga, which is kingdom Plantae. And then last sekali daripada mode of nutrition heterotrophic kita dapat kingdom fungi untuk saprophytic, dan juga the last one adalah kingdom Animalia untuk holozoid. Cumanya kita nampak daripada diagram ni untuk yang kingdom Plantae dengan fungi ni less advanced compared to Plantae, okay? So nampak macam tak susun ikut advance dia, tapi tak apa. Ini just disebabkan pecahan ini sajalah, okay? Tapi bila kita dah susun nanti sebenarnya kingdom Monera dulu, and then kingdom Protista, and then kingdom fungi, kingdom Plantae, dan last sekali paling advance adalah kingdom Animalia. Okay, settle untuk sistem yang pertama untuk hierarchical classification, which is 5 kingdom system. Kita masuk kepada sistem yang kedua untuk hierarchical classification, which is sistem ni menggantikan 5 kingdom system. So kita ada 3 domain system introduced by Carl Woese. Okay, so kita dah cakap before this in the previous slide, macam mana boleh dapat 3 domain system ni berdasarkan perbezaan in terms of rRNA base sequence. Okay, so rRNA ni adalah molecular building block for ribosome. So ribosome kita dah belajar juga secara detail, ada large subunit, small subunit, okay. So sebenarnya kita nak fokus pada perbezaan in terms of base sequence, okay, base sequence dekat rRNA. And then untuk 3 domain system ni, ini adalah sistem yang more up to date lah, okay, selepas 5 kingdom system yang introduced by R.H. Whittaker in 1969. Okay, so domain apa yang kita ada? Pertama domain bakteria, domain archaea yang kedua, dan last sekali adalah domain eukarya. So untuk domain bakteria dengan domain archaea, kita tengok organism yang fall under these 2 domain adalah prokaryotes, and then mostly adalah single cell dan juga microscopic. So dia sangat kecil yang memang kita kena guna bantuan, for example mikroskop lah untuk kita tengok. Dan saya dah bagi tahu before this, actually bakteria dengan archaea ni dia datang daripada kingdom Monera. Okay, cumanya bila 3 domain system ni diperkenalkan, kingdom Monera ni kita dah pangkah, kita pecahkan bakteria dengan archaea yang daripada kingdom Monera ni kepada domain. Okay, and then the last one kita ada domain eukarya. So organism yang fall under domain eukarya, dia punya ciri-ciri adalah eukaryotes. So jangan tertukar sebab sometimes student dia suka tulis domain eukaryotes. Padahal domain namanya adalah eukarya. Karakter untuk organism tersebut adalah eukaryotes. So tidak sama And then untuk eukaryotes ni, dia boleh unicellular ataupun dia boleh multicellular organism. So contohnya macam kingdom Protista mostly adalah unicellular organism. Ada beberapa saja yang multicellular organism. Nanti kita akan tengoklah. And then untuk multicellular organism, kingdom seterusnya lah, which is selepas kingdom Protista kita ada kingdom fungi, and then kingdom Plantae dan juga kingdom Animalia. Okay, just penegasan saja, untuk eukaryotes ni tidak semestinya dia mesti multicellular. Okay, dia boleh unicellular dan multicellular. Cuma untuk prokaryotes ni memang mostly adalah single cell, unicellular. And then kita tengok next slide, which is the last slide untuk video ni. Perbezaan antara prokaryotes dengan eukaryotic cell, yang ni sama saja macam semester 1 saya dah tunjuk dan saya dah explain secara detail masa video untuk semester 1 lah. Have a look at that video which is fall under chapter 2, cell structure and function. Okay, that's all untuk learning outcome C under subtopic 1.1.